那样的，我们两个还没叫他一浪过。就没有。刚刚把一个我带掉掉的。我不够啊，我不够。哎呀，我带掉了。张。啊。张。哟。Missing you。哦。挂你的住啊。Thank you.
Gasu. Indung itu ai. Gasu. Apo lagi yo. Kayaknya mon le. Gogge le. Thank you.
Setakat yang beri pun ambil jarak langsung. Lepas tu,
dinding itu dapat dinding. Marumlah saya ni. Ada semeja je. Ada semeja je. Mari berbiji gini, mari yang tu. Tadi dia pergi, mari kita belanja. Dia pergi, mari kita pergi. Thank you.
Thank you.
ini tewas. Tewas. Sebuah akhir masa Allah. Mati. Sudah. Sudah. Sudah.